petala langit menyeru namanya. 7 petala bumi gerun akannya. Keris sakti merungkai rahsia. Hilang di dunia, tiada jejak. Kurun demi kurun silih berganti, sehingga ia ditemui kini. Raloka milik aku, Raja Bersiul. Tidak semudah itu. Yang hak akan membela. Zaman Tunggal akan bersama. Air mata merungkai segalanya. Dapatkan kerisku! Ambil sepatu. Kenapa tak ambil sepatu je? Apa nak marah-marah? Ayam je. Ih, goreng baru tahu. Jomlah cari Atuk. Atuk. Oh, Atuk. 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 Jom. Apalah Atuk ni? Kalau kita orang pingsan macam mana? Budak berani. Takkan pingsan kot.
Itulah Tok ajak tolong kemas. Cepat. Pergi kemas sana. Apa ni? Wah, banyaknya keris. Wah. Jangan main-main. Bahaya. Tahu. Mana Tok dapat semua ni? Atuk kumpul lah. Ini semua harta pusaka turun-temurun dari nenek moyang Atuk. Yang ini pula Atong yang bagi. Uncle Atong pun ada keris. Mana dia dapat? Ada orang jual. Dia belilah. Tapi ada satu keris ni pelik sikit. Seorang orang tua yang bagi Atuk. Katanya keris siamang tunggal. Keris tu Syuk Syuk. Buat tua punya ayam. Dia berak pula. Busuk. Kesian tu. Dah. Jangan nak ketawa. Kemas semua yang besar-besar ni. Yang lain jangan usik. Ingat. Baik, bos. Sini. Tak habis kemas lagi? Kata nak main. Tolonglah kemas sama-sama. Ya lo, cepat kemas. Boleh cepat pergi main lah. Boleh. Ai, Mak Yuk. Jangan lari ya. Yelah. Kurang, pada sini. Pingsan. Jangan main-main lah. Ini, Susanti. Sini. Ya. Akulah Hakifin. Rasakan nikmat keris siamang tunggal. Peti tu bergegar lah. Gambar ni pun kabur. Ada apa dalam peti? Ada raksasa mata 5. Keris kecil je. Ini agaknya keris siamang tunggal. Keris sakti. Kalau aku dapat jual. Tapi kau tak boleh jual 2 RM1. Sebab keris ni 1 je. Berat. Milih. Tak kuatlah kau. Jantan. Biar kita orang pula cuba. Orang, hati-hati. 1, 2, 3. Kaikan berlebet. Hebatlah. Senang saja. Pengan je.
Cantiknya gambar. Apa ni? Upin, Ipin. Tengok ni. Apa? Ni ha. 2 sinar sebagai petanda. Hilang gelap datang cahaya. Kenapa ni? Tak ada bila. Selamatkan diri! Kawan-kawan, suka, kongsi dan subscribe.